Okay, you think already? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua rakan-rakan yang bersiaran pada petang ini. Welcome all to sesi Perkongsian Aplikasi atau Pdpr. Are you ready? I'm very excited now to listen to what we're going to do with the TikTok, and we have all the person who is very good on TikTok, like Mr. Christopher, like Ida, like Cikgu Helmi, and also we have Cikgu Asai. Okay, so sedikit info, program pendidikan Malaysia kita ini adalah satu program yang direka khas bagi warga #09educators. So yang merupakan salah satu sub program daripada gerakan National Media Education for All, dan ini adalah program inisiatif yang pertama anjuran TikTok bersama JPN Perlis dan juga Arus Akademik. So kita merasakan kita sebagai warga Perlis di Malaysia, Mr. Christopher, we are so lucky. We can learn a lot about TikTok today, and hopefully everything will run smoothly today. So tujuan kita mengadakan program ini adalah untuk menjadikan TikTok sebagai amalan baik dalam our lesson di sekolah sebagai PDPR atau PDPC, dan sebagai warga pendidik Perlis, jom kita sama-sama tagging di bawah TikTok #09educators. Jadi untuk tidak membuang masa, kita teruskan kepada agenda kita yang seterusnya, iaitu ucapan alu-aluan daripada Timbalan Pengarah Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Perlis, Puan Siti Hatifah binti Yahya. Dipersilakan. Boleh, sekejap saya ada video dia, saya kena sharekan. Puan Siti unfortunately tak boleh berada bersama kami hari ini secara live, tetapi dia sudah kirimkan video dia untuk bagi ucapan lah. So saya akan kongsikan skrin saya. Okay. Sekejap. I realise I terbalikkan. 1 second. Show my monitor is primary monitor. Okay. Nah, testing suara dulu. Boleh dengar ke tak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Boleh dengar suara Puan Siti? Boleh dengar. Okey. warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam #09educators. Yang berusaha Encik Darren Quake, Strategi Operation Manager TikTok. Encik Conrad Batman, Head of Communication Regional TikTok. Encik David Chak, Pengurus Program Media Education for All Arus. Dan yang dihormati juga para peserta bengkel dari Perlis dan seluruh negeri. Syukur kehadrat Allah SWT, seperti yang kita janjikan pada tarikh dan masa yang telah ditetapkan, kita semua dapat hadir dalam satu perkongsian, iaitu perkongsian berkaitan TikTok untuk PDPC dan juga PDPR di sini. Baik, untuk makluman semua di sini, program atau perkongsian berkaitan TikTok ini adalah merupakan satu platform sosial video pendek yang didukung dengan muzik, sama ada untuk tarian, gaya bebas ataupun persembahan para pencipta yang didorong oleh imajinasi sebebas-bebasnya dan menyatakan ekspresi mereka dengan bebas. Dirancang untuk generasi baru mencipta TikTok dan memungkinkan pengguna membuat video pendek yang unik dan cepat serta mudah untuk dikongsi. Selain itu, untuk makluman semua,
TikTok ialah budaya baru dalam memperlihatkan unsur kreatif para pendidik untuk menjadikan PDPC atau PDPR lebih menarik dan bermakna. Selain itu, untuk makluman semua, TikTok ini merupakan bengkel pertama dalam siri bengkel anjuran kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Perlis, TikTok dan Media Education for All. Baiklah, untuk makluman para peserta dalam perkongsian ini, terdapat 3 objektif kenapa perkongsian ini dijalankan. Yang pertama, guru-guru pada hari ini akan didedahkan dengan penggunaan TikTok secara berhemah serta penggunaan TikTok untuk tujuan PDPC atau PDPR melalui perkongsian bersama-sama guru pakar. Kedua, guru-guru yang hadir dalam perkongsian ini boleh mendengar taklimat program insentif guru wakil TikTok yang akan berlangsung sepanjang bulan Ogos dengan sokongan TikTok. Dan yang ketiga, guru akan didedahkan dengan cara bagaimana penggunaan TikTok secara berhemah serta penggunaan TikTok untuk tujuan PDPR atau PDPC. Dan untuk makluman semua peserta, dia ada 3 atau 4 pengisian di sini. Iaitu pertama, berkaitan dengan etika dan tips selamat TikTok. Yang kedua, cabaran media baharu dan persiapan mendepaninya. Ketiga, fireside chat bersama para guru dan eduinfluencer. Dan yang keempat, perkongsian daripada eduinfluencer di sini. Baiklah, saya ingin mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada 3 jemputan kita yang sudi untuk berkongsi ilmu pengalaman dengan kita semua pada hari ini. Yang pertama, Cikgu Nur Helmi bin Abdul Muttalib dari SMK Jerlun, Kedah. Kedua, Cikgu Ahmad Syarul Azhan Ibrahim atau Seasai dari SMK Long Gafar 2, Kelantan. Dan yang ketiga, Cikgu Nurlida Muhammad Pisol dari SMK Tengku Lailatul Sherin, Perlis. Terima kasih kepada ketiga-tiga ini dan semoga yang hadir dalam perkongsian ini dapat menggunakan ataupun mendapat segala manfaat atau ilmu yang dikongsi oleh mereka bertiga ini. Dan untuk makluman semua juga, jangka masa untuk perkongsian ini, terutama berkaitan dengan TikTok ini, akan bermula dari bulan Ogos hingga bulan September. Dan harapan saya serta harapan kita semua agar perkongsian ini akan meningkatkan penguasaan media dan maklumat terkini kepada warga #09educators. Kedua, kita juga mengharapkan perkongsian ini dapat membawa kita semua ke arah pendigitalan #09educators dengan berpandukan kepada taksonomi Jabatan Pendidikan Negeri Perlis dan mencapai hasrat kerajaan negeri untuk Perlis Go Digital.
Saya berharap semoga dengan perkongsian ini akan memberi manfaat kepada semua peserta dan seterusnya dapat meningkatkan pendidikan khususnya pembelajaran murid-murid kita terutama pada zaman pandemik ini. Akhir kata, the fast moving branding #09educators. Alright, terima kasih Puan Siti atas ucapan secara virtual tadi. So untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua dekat sini, cikgu-cikgu boleh check in lah. Sekarang kan popular pergi cafe kena check in kan. Boleh check in dekat Facebook page ini. Nanti boleh sama-sama lah berkongsi dan bercakap dekat situ. Okay? Dan kalau cikgu belum join grup Telegram, cikgu boleh tekan link sini untuk joinkan grup Telegram untuk Media Education for All, serta grup Telegram untuk Education TikTok. Dekat sini ada link, cikgu boleh joinkan lah untuk ikuti ataupun untuk bincang dalam grup Telegram masing-masing. So untuk hari ini adalah pengisian untuk bagi petang yang mulia ini, iaitu kita kan mula dengan kita sudah mula dengan ucapan alu-aluan daripada Timbalan Pengarah Sektor Pembelajaran JPN Perlis. Seterusnya pihak Media Education for All iaitu saya lah akan buatkan perkongsian tentang cabaran media baharu. Wakil daripada TikTok iaitu Encik Christopher dan juga Encik Darren akan buatkan perkongsian daripada segi dan juga tips selamat mengguna TikTok. Lepas itu diikuti dengan like. Kenapa nama dia like TikTok? Sebab dia secepat sepantas macam lightning, macam petir. Okey. Daripada tiga cikgu edufluencer kita lah yang memang paling popular dekat Malaysia, iaitu Cikgu Nida, Asai dan juga Cikgu Hilmi. Dan last sekali kita akan buatkan sembang santai. Cikgu boleh imagine kami tengah duduk dekat campfire. Kan tak boleh camping kan, kita dekat campfire and then sembang tentang edu TikTok. Last kali saya akan serah balik kepada host kita hari ini, iaitu Puan Aina untuk bagi sesi pergambaran secara berscreenshot dan link kehadiran dan link buat balas akan diberikan pada penghujung pula. Sebab sekarang lagi mana hujan pun. Penghujung pada hari ini. Okey. Jadi dengan itu saya nak mulakan pada hari ini selama 20 minit saya akan sembang tentang apakah cabaran yang baru zaman sekarang. Okay, so zaman sekarang memang saya rasa cikgu pun dah tahu saya bukanlah tua sangat tapi saya pun dah 3 series dah. Saya masih ingat lah when I was growing up, bila saya tengah membesar, saya punya komputer letak dekat living room. Saya tak ada handphone sehingga saya pergi ke tingkatan 5. So semua maklumat ya. Cik David, mohon slow sikit you punya pace bercakap. Boleh. Ada request daripada pendengar kita. Boleh, tak ada masalah. Saya ni kan bila saya cakap benda yang exciting, memang saya akan cakap cepat sebab memang saya tak sabar-sabar nak kongsi apa yang saya tahu dengan audience kita hari ni lah. Semacam saya kata tadi, saya rasa cikgu semua pun dah tahu dah, zaman sekarang dengan zaman dulu memang lain beza. Okay, kita sekarang tinggal di dunia di mana information come and go very fast. Okay, tadi saya cakap masa saya kecil, saya punya rumah, saya tak ada handphone. Okay, nak call kena guna parent punya handphone. Nak SMS kena guna parent punya handphone. Sometimes you kena bagi tahu kawan you, my father is looking at this phone, later after you text her, please delete. Kita kena jadi macam itu sebab kita tak ada peranti digital sendiri. Satu lagi, untuk kau pergi online pun, kita hanya boleh guna komputer sahaja. Dan komputer itu ada dekat living room. So that means there's no such thing as going to unauthorized website ke pergi social networking, all that. Tak ada. Okay. Our information, our media yang kita consume pada zaman kita dululah, memang dikawal oleh parent, dikawal oleh orang dewasa. But zaman sekarang memang lain. Okay. Kalau cikgu-cikgu di sini ada anak, confirm kemungkinan besar anak cikgu akan ada handphone seawal umur 6-7 tahun. Okay. In fact, I punya niece dengan nephew, mereka ada laptop dengan iPad sendiri. Baru 7-8 tahun sebab dia nak pergi Pdpr. So they have their own devices. That's why it's very, very important. Kita tak boleh nak control. So this is something that is a trend. Dia macam ombak tau. Dia nak datang, no one can stop it. Tak ada siapa-siapa boleh menghalang ombak itu datang. Okay. Di mana inilah trend dunia sekarang. Okay.
Malaysia adalah antara negara yang mempunyai penetration internet paling tinggi. 81% daripada kita punya 32 juta rakyat adalah connected, dia ada internet. Okey. Kedua, sekarang orang Malaysia, tak kisahlah pemuda ke, orang dewasa ke, orang retired ke, most of us kita bergantung kepada social media. Okey, sama macam Facebook, WhatsApp, Telegram, Instagram, Twitter, TikTok sebagai sumber berita. Especially zaman sekarang berita berlaku betapa cepatnya. Okay, given the situation, news come very fast. Sometimes even mainstream paper pun dia tak sempat nak cover. In fact, sometimes bila sesuatu insiden berlaku, saya masih ingat lebih kurang 2 bulan lalu bila ada insiden LRT, pelanggaran LRT. Saya dapat tahu insiden itu melalui Twitter 40 minit selepas insiden itu berlaku. Berita hanya pick up after 1 or 2 hours. Of course, kalau kamu tak ada social media, you will not know it until the next day morning bila you baca Facebook. See, the word I use is bila you baca Facebook. Sebab sekarang memang saya rasa tak banyak dah orang yang baca surat khabar. Tak banyak dah orang yang baca magazine. Even TV news pun saya rasa tak banyak orang dah tengok dah. So this is a changing world. It's not just the children are changing, we are also changing. Okay. The other thing is that Malaysia is one of the people who spend the most time online. In fact, kalau tak silap saya mengikut kajian, orang Malaysia on average spend about 7 hours online. 7 jam daripada hidup kita, hampir 1/3 is online. Okay, and when it's online, the news and information come so fast. It's even more worrying. Dia lebih membimbangkan untuk anak muda sekarang. Okay, kita ada 5 cabaran. Okay, cabaran pertama kita ada sexual grooming. Okay, mungkin ada orang suruh dia tangkap gambar yang tak senonoh and all that. Sexual grooming, predator. Okay, kita ada cyber bullying. Kita ada benda yang pelik-pelik macam yang dekat bawah tu. Kalau you ingat nama dia. Okay, nama dia Momo. Okay, this is a meme that's going out. You know, dia akan bagi tahu budak-budak kecil untuk try something that will mencederakan diri. We also have, phishing. So, murid bagi IC number, bagi maklumat peribadi online. And lastly, of course, is a place, especially during COVID era, misinformation, fake news. Okay, sekarang banyak maklumat tempat itu ada COVID, boleh minum bunga cengkeh, boleh ambil ubat ini, boleh ambil ubat itu, tak payah ambil vaksin itu bahaya. A lot of information out there. In fact, too much information. Kita sekarang, there's one thing that we are not lacking. Satu benda yang kita tak kurang adalah maklumat. We are not lack of information. Okay. Yang membimbangkan adalah kita di Malaysia kita tak ada subjek literasi media. Okay, we have no ways to explicitly untuk mengajar secara terang-terang kepada untuk jadi bijak menggunakan media, bijak menggunakan maklumat. There's no such thing in Malaysia. Jadi, tahun lepas, starting from last year December, we started a new program, new movement in Malaysia. Saya tak akan panggil dia program, dia lebih kurang macam movement untuk menggalakkan mengintegrasikan literasi media dalam subjek kita. So, Malaysia kita punya education system memang subjek terlalu banyak. So, we don't want to make the subject even more bigger. Kita tak mahu bloatkan lagi kita punya curriculum. But what we can do is that kita boleh terapkan dalam subjek harian kita mengajar. Contohnya, saya pernah ajar tentang, saya dulu sebenarnya pun cikgu juga. Saya ajar geografi, saya ajar tentang minyak kelapa sawit. Kan, I remember a few years ago, minyak kelapa sawit dia tengah hangat. Sebab orang kata tak boleh guna. Sebab minyak kelapa sawit tu merosakkan alam sekitar. Tapi ada juga yang kata minyak kelapa sawit tu bagus. So, which one is true? Dan kita kena tengoklah. Yang publish katakan minyak kelapa sawit tu jahat, adalah kebanyakannya negara barat. Kenapa? Sebab mereka ada hidden agenda. Mereka nak jual minyak minyak soybean, minyak soya. Okey. Tapi yang promosikan minyak kelapa sawit itu bagus pun dia bukan tak ada agenda. Paper yang katakan minyak kelapa sawit itu bagus dipublish oleh Malaysia Palm Oil Board. So kita kena tahu bila kita baca maklumat, selain daripada membaca, kita juga kena menilai apakah intention dia bila dia say something, bila dia publish something. And that is a very important media literacy skill. And of course, saya tak perlu cakap pun, cikgu tahulah sekarang memang zaman ini banyak misinformation. Okay, katakan minum air suam boleh cure COVID, ambil ubat itu boleh cure COVID, tak payah ambil vaksin, sini ada case, sana ada case, macam-macam berita. So the important thing is, kita tak boleh halang berita ini menyebar, tapi kita boleh ajar
anak-anak murid kita bagaimana untuk menggunakan maklumat, menilai maklumat dan juga mendapatkan maklumat yang sahih dan betul untuk dikongsikan. MC pun selalu katakan, kalau tidak pasti, jangan kongsi. Okey, tapi macam mana kita nak tahu dia tak pasti? Okey, dan ini bagi cikgu-cikgu dekat sini dari Perlis, ini juga dia ada kaitan dengan hasrat JPN untuk mempromosikan digital Perlis, di mana kita kena ada ICT skill. Media literacy is actually part of ICT skill also, sebab dia melibatkan cara untuk live in this media and information rich world. Dan juga of course communication. Communication skill is very important, not just in terms of saying things, but also in terms of receiving things. Okay, again, kalau cikgu berminat nak tahu lebih lanjut, cikgu boleh join Telegram group kami, t.me/mediaedu4all. But under this initiative, we actually have 3 different program. Program ini, ME4 ini sebenarnya dia dah ada endorsement daripada kementerian. In fact, kita punya Media Education Academy adalah di atas delima. Okay, dengan domain moi-dl.edu.my. So, cikgu boleh mengikuti kursus dan cikgu boleh ambilkan kursus itu, sijil kursus itu sebagai mata SPL KPM. Di mana dalam kursus itu, cikgu akan belajar tentang media literacy skill yang penting untuk cikgu guna dan juga untuk cikgu terapkan dalam subjek cikgu masing-masing untuk ajar bagi murid. Okay, sekarang memang yang penting sebenarnya bagi saya lah, ya, penting kita kena ajar ilmu kepada murid, tapi kita juga kena ajar kemahiran untuk dapatkan ilmu kepada murid kita. That's where media information literacy comes in. Bagaimana untuk cari dan menentusah, verify maklumat yang diterima. Seterusnya kita nak wujudkan rangkaian pendidik dan last kali kita akan buat pertandingan lesson plan supaya kita boleh wujudkan bank sumber bagi cikgu-cikgu lain untuk menggunakan. So sebenarnya saya dah cerita banyak macam terpesong topik kan. Apa kaitannya balik kepada TikTok? Okay, TikTok adalah media platform yang sekarang paling hangat. That is the platform to be for students, not for students, for everyone actually. Kita boleh tengok dekat sini ya, in online 2021 dia punya pengguna adalah 689 juta orang. Dia tak ada statistik untuk Malaysia, tapi dekat US 62% are actually youth between 10 to 29 and on average people spend 52 minutes on TikTok. Kalau cikgu pengguna TikTok, cikgu pun tahu TikTok ini dia macam black hole tau. The moment you open app, you just keep scrolling the video. Okay, whether the good video or bad video. So the important thing is that, again, this is already a habit. It's very difficult for us to stop it. It's like a wave. Dia macam ombak. Kita tak boleh nak stop ombak. So the next question is, if we cannot stop the wave, kalau kita tak boleh nak hentikan ombak itu, how can we ride the wave? Bagaimana kita boleh surfing? Okay, di atas wave itu untuk pergi ke height yang lebih tinggi. Okay, dan kita boleh bandingkan dia dengan YouTube. YouTube dulu pun orang kata YouTube is bad, you know, it's brainwashing, blah blah blah. But we are all embracing YouTube now to teach actually. In fact, if you are watching this from YouTube, you are benefiting from YouTube also. Kalau anda tengok daripada YouTube siaran ini, you are also getting benefit from YouTube. So social media, apa yang saya nak cakap adalah dia tak ada, dia neutral tau. Social media platform sebenarnya dia neutral. There's no such thing as a good or bad social media. And I want to also show this side by side for you to see. Sorry, tajuk salah, bukan group Telegram. I want to see side by side. It took YouTube almost 7 years to reach close to 1 billion. Tapi untuk TikTok, dia boleh capai nombor itu dalam masa lebih kurang 3 tahun. Okay, that shows how fast this is growing, and the main reason why it's growing fast, sebab utama adalah sebab pengguna dia orang muda. That is where the young people are at. Okay, again, like I say, TikTok ini ataupun YouTube ke ataupun Instagram ke, all these social media, there's no such thing as good or bad media. Dia macam pisau. Pisau boleh membunuh orang. Pisau juga boleh potong sayur dan buat makanan. Yang berbezanya orang yang gunakan dia. So, which is why kita kena ajar kemahiran untuk gunakan pisau itu, etika keselamatan untuk gunakan pisau itu supaya dia tidak disalahgunakan. Saya bagi lagi satu contoh. Kalau cikgu ada masa, cikgu boleh go to education, Guru Future Skill. In fact, actually, I think I have a bit of time. Kalau saya sempat, saya akan kongsikan ini. We started teaching coding online. Kita ada satu program dengan kementerian namanya Future Skill untuk ajar budak belajar coding berdasarkan silibus kandungan KSSM dan juga KSSR. And I can tell you, kita punya video nak guna perkataan budak sekarang meletup. Okay, students love watching this short 1-minute video to learn how to code. We have
14,000 followers, we have almost 82,000 likes. And kalau kita combinekan semua view video kami, we have almost, I think, 3 or 4 million views. Okay. The key thing is that if you use it right, you can do a lot of amazing things with it. Okay. Which our 3 speaker today, our guru TikTok today, they'll be more than happy to tell you what works. Okay. It's not simply just, you know, dancing in the video macam Puan Siti kata tadi. Ya, memang banyak dancing video and all that. But we can also say the same on YouTube kan. YouTube banyak video kucing. Adakah YouTube hanya untuk video kucing? Tidak. YouTube ada education video. Same thing also on TikTok. TikTok is not just for dancing. TikTok also is not just for like showing off whatever challenge or whatever. It can be used to do amazing things. But of course, that is a bit of planning lah. Which nanti kalau cikgu ikut program kami, in the next few series kami akan ajar cikgu macam buat storyboarding untuk video cikgu. Supaya dia lebih bermakna dan dia lebih berfokus dan lebih bernilai pendidikan. Okay. Again, saya nak katakan tadi kan, there's no such thing such as good or bad media. This is an example of bad media. You know, the same challenge that we see sexual predating, cyberbullying, misinformation, phishing can also happen in TikTok. Okay, when it's misused. This is why we strongly recommend cikgu dah buat penilaian prakompetisi dah, dan saya rasa cikgu boleh tahulah sendiri dekat tahap mana, nanti saya akan tunjuk macam mana check. And you can see whether this is something also you will need it for yourself, not just for your students. Okay. Dekat MEA, kami punya Media Education Academy, we design it according to UNESCO punya curriculum untuk cikgu. So it's memang linked to all these different skill that you'll be getting from the module, which after that, cikgu akan tahu, cikgu akan tengok kemahiran bagaimana untuk integrasikan dalam subjek cikgu masing-masing. It's not just that you hanya boleh ajar MIL, literasi media maklumat melalui subjek bahasa, tapi melalui macam-macam subjek. Okay, contoh yang saya bagi tadi melalui geografi. Boleh ajar guna matematik, boleh ajar guna macam-macam subjek. Okay, kami punya modul memang dia build up, okay, untuk modul ke-6, iaitu ini adalah tanggungjawab kita sama. Okay, bukan sahaja sebagai pendidik, tapi sebagai masyarakat untuk cipta ruang media yang selamat bagi anak-anak murid kita supaya mereka boleh menjadi pengguna media yang celik dan juga kritis. Okay, kami ada ujian kompetensi prakhusus lah, which langkah pertama cikgu dah buat dah. Langkah pertama uji kompetensi diri prakhusus. Cikgu kalau berminat, cikgu boleh pergi ke arus.cc/MEA. Dekat tepi sana pergi ke semakan keputusan dan cikgu boleh masukkan skor ujian, cikgu boleh masukkan email cikgu. Cikgu akan nampak skor ujian kompetensi dekat bawah. Okay, and then dekat dialog merah itu, tepi yang Superman itu, cikgu boleh tekan dan cikgu boleh lihat cikgu dekat tahap mana. Saya tadi sudah ada dah sepintas lalu saya tengok result semua yang submit. Sebenarnya kita punya cikgu memang dia, most of you are at tahap 1 dan tahap 2. Which is membimbangkan sebab bagaimana kita nak bantu murid kalau kita sendiri tak ada kemahiran itu. Jadi saya mengesyorkan cikgu untuk mengikuti kursus ini sebab cikgu dah mula langkah 1 dah, cikgu kena continue. Kursus ini ada 6 modul. Setiap modul akan mengambil masa lebih kurang 2 jam, tetapi ada juga yang boleh siapkan dalam masa 1 hari juga. Okey. Cikgu boleh tengok feedback mereka, memang semua kata dia punya content engaging dan relevan untuk konteks Malaysia. Dan kami haraplah dengan mengikuti kursus ini, cikgu boleh tahu kemahiran penting, key kemahiran untuk cikgu memberikan kepada murid. So bila kita menggunakan TikTok kan, is more than just using a platform, but it's also understanding we need to use the platform, how to use it right. Okay? Dan setakat sekarang, tadi saya ambil screenshot ini lebih kurang 1 jam lalu, dah ada 766 cikgu. Cikgu boleh joinkan dan kami ada peraduan bagi cikgu. Lepas cikgu dah isi borang pra-kompetensi, cikgu akan dapat satu referral code. Cikgu boleh refer pada kawan cikgu lah. Dia macam Shopee punya voucher lah. The more people to sign it, cikgu ada peluang untuk menang hadiah juga. Okay? Dan cikgu nampak tak dekat sana peta Malaysia, Perlis, syabas. Walaupun Perlis kecil, tapi Perlis macam cili padi. Perlis merupakan the little red dot up there yang mempunyai concentration pendidik media yang paling tinggi. Dan saya harap negeri lain boleh turut tengok bagaimana untuk make your state better in this. Okay, sebab macam saya kata tadi, ini adalah tanggungjawab kita sama-sama. Bukan sahaja Perlis, bukan sahaja Selangor, tapi the whole society, the whole country needs to work together for this goal. Okay, dan saya nak akhiri saya punya speech dengan memperkenalkan lagi grup Telegram untuk cikgu ikuti. Dan last kali kita akan dengar daripada 3 pioneer ini. Dan cikgu juga boleh turut menyertai sebagai salah satu pioneer. Itu sahaja sesi perkongsian bagi saya sebelum saya serahkan kepada
Encik Darren dan juga rakan dia untuk sesi yang seterusnya. Okay? Ada sesi soalan kita boleh address it at the end. Kita ada sembang santai. Okay? But for now, saya nak pass on to Encik Darren bagi perkongsian dia yang seterusnya. Darren? Debbie, boleh saya tahu ID Darren? Boleh. Saya tengok chat ada tak soalan. Sementara tunggu Darren. Oh, bukan tak ada voice sebab kita tengah tunggu. Saya jawab untuk bagi pihak YouTube. Sebab YouTube tanya kenapa tak ada voice tiba-tiba. Kita masih lagi tengah tunggu set untuk speaker seterusnya. Okey Darren, boleh try buka mic? Hai, Boleh dengar dah Darren? dengar tak? Hai semua. Boleh nampak David? Boleh. Okey. Hai, terima kasih atas jemputan. Darren pakai cap sebab rambut Darren serabut sedikit. So, maafkan. Terima kasih kepada organizer, terima kasih kepada Alus, terima kasih JPN Perlis juga. Dengan rendah diri kami di TikTok amat mengalukan invitation sebegini. Memang kita pun tahu this is something good for the education purposes. And today I'll be sharing more about TikTok. Semua orang dah ready? Let me share my slide kejap boleh allow me to share slide ke? Presenter can share. Sekejap Darren. Boleh. Saya memang fahamlah situasi Darren sebab sekarang kami di KL Selangor masih lagi pasal 1 boleh potong rambut. Dengan bersama Darren, kita ada 3 orang daripada TikTok, TikTok Malaysia. Kita ada Conrad, Head of Communication. Kita ada juga Christopher, Head of Public Policy.
So mereka dua ni adalah rakan setugas Darren yang akan juga membantu ataupun kita pun boleh beri tips untuk TikTok semasa kan. Bukan mudah actually. TikTok actually tak payah mention pun semua orang dah tahu. It's the latest trend terkini. While kita tunggu organizer bagi presenter share screen, I just tunggulah kat share screen. Saya tak boleh nak set you sebagai presenter. David boleh tolong ada slide ke David kah? Boleh? Sekejap I share kat David sekejap. Yes. Sebab saya fail nak jadikan Darren sebagai presenter. Boleh. Sekejap. Are you sending me on WhatsApp? Ya, genius. Tengah cari. Actually, I banyak. Tengah cari sekejap. Let me sure I tak sharekan WhatsApp screen saya. Sekejap tadi dah save tapi dia kena cari sikit. Okay, dah jumpa. Sharing to David. Do you have video? Yeah, just 3 of short videos. Okay, so I need to So masa singkat, so kita mudahkanlah untuk cikgu fahamkan apa yang kita nak sampaikan. And TikTok pun memang video platform. So kena share sikit video-video that memudahkan cikgu pun boleh faham apa yang kita nak sampaikan. Dah boleh share? You can share your own self. You can share yourself already. Okay, I can share myself. Okay. Alright. Didn't upload. Boleh nak upload on computer. Or maybe David, you want to just share for me? Okay, Ken. Then open your slide. Harap-harap petang ni semua orang sihat. Tadi nampak komen ada orang tulis Ipoh tengah hujan. Sini tak hujan. Selangor panas hari ni. Kalau ada soalan nak tanya dulu at once, boleh sementara kita menunggu. Ada khas untuk TikTok lah KL pun tak hujan, yelah KL pun panas hari ni. Kalau ada bunyi kipas tu, maafkan Darren sikit. I am having problem downloading your slide, TikTok. Wait, the thing keep on circling tapi dia tak download. Let me download. Maybe I share screen, is it better? Kejap, let me try on sharing screen. So we can actually share screen. Can you see my screen? Can you guys see my screen? Yeah, can. TikTok. Yeah, cool. Okay, this is the best way to do. Okay, so hi everyone. Sedikit pengenalan yang tak kenal Darren dengan teammate Darren, Conrad dengan Toph di sini, Christopher. Okay, kita memang trend terkini TikTok sememangnya short form mobile videos. So video-video pendek di TikTok, itu adalah platform TikTok. And then memang di TikTok kita adalah video kita memang powered by machine learning technology. Ada yang panggil algo, ada yang panggil algorithm, tapi machine learning teknologi kita memang mengikut ciri-ciri yang tertentu, iaitu personalized, accurate dengan diversified. So contoh kalau Darren minat tengok sports kan, nanti machine learning kita akan pilihlah berdasarkan apa kategori yang kita minat. And then juga akan diversify mengikut apa yang kita minat tengok secara lama. And then from there, you will pick the right video for you.
So untuk TikTok, kepada yang belum praktik aplikasi kita ni, sebenarnya kita memang senang dipakai, mudah dan menarik. Tapi di sini Darren hanya tunjuk yang basic sahaja hari ini. Ini adalah salah 5 perkara yang perlu tahu juga. Dalam TikTok ni kalau belum download tu susah sikit nak follow. Saya suggest kita download dulu. So kita ada profile page. Profile page tu memang straightforward. Kita ada notifikasi juga di mana butang tu butang kedua daripada kanan. Butang yang ke tengah ni adalah video shooting. Yang ketiga ni video shooting, maknanya kalau macam ada cikgu-cikgu kita hari ni kan, Cikgu Hilmi seasal dengan Cikgu Ida, boleh shoot video direct from TikTok. Actually memang mudah. Kita simplify a lot things. So this is something you can learn later from them. And then juga kita ada discovery page. Discovery page kita ni adalah hashtag trending yang terkini. So setiap minggu ada hashtag yang berbeza yang akan muncul. Sebab itu mengikut trending kita yang terkini ya. And then juga ada banner-banner di atas, itu adalah campaign-campaign kita yang kita promote. So this week kita ada campaign bersama KKM untuk kempen vaksinasi dengan kempen proses vaksinasi dengan kempen kesihatan mental. Nanti kita besok akan nampak banner. Okay, and then for you feed, for you feed ni kita panggil for you page juga ataupun short form dia FYP. So kalau yang ada perasan kan apa benda ni FYP ni, ada orang pakai hashtag FYP, sebenarnya for you feed tu adalah FYP kita. And then semua orang nak masuk FYP sebenarnya sebab video yang masuk FYP biasanya views dia meletup. And then FYP bukan final year project ya. FYP ni ialah for you page. So itu adalah homepage kita. So bolehlah tengok kat situ, semuanya videos yang suggested akan muncul di situ ya. Okay, TikTok Guru. So di TikTok kan sebenarnya bersama rakan-rakan Darren kita dah memang promosikan pendidikan, kempen pendidikan kita di TikTok. Okay, sememangnya hashtag yang kita pakai untuk Malaysia adalah TikTok Guru. So kalau cikgu-cikgu yang baru start nak buat TikTok kan, first thing ever untuk cikgu-cikgu pengajar, tenaga pengajar boleh pakai hashtag TikTok Guru kita. And then you will see a lot of videos from there. Okay, so tak sure kalau dengar suara, kalau tak dengar boleh cakap ya. Ataupun saya tingkatkan suara sikit. Okay. Ini adalah video ringkas. Just nak tunjuk mengenai TikTok Guru, kempen pendidikan kita dan juga salah satu contoh ya. Itu adalah ringkasan TikTok Guru kita. Dalam TikTok Guru ni sememangnya sepanjang kempen ni, kempen pendidikan kita dah launch kempen-kempen yang bersamaan juga dengannya, and bagus juga traffic ataupun views yang kita dapat dari situ. Yang kedua ni adalah video yang terbaru, kita dah mencapai first anniversary untuk TikTok Guru. Tu cikgu Sai.
Ni video Cikgu Helmi. Tapi jangan pernah. Terima kasih. Okey. Okay, and then yang sekejap je video pendek kita yang memang menarik dan mudah difahami adalah Cikgu Iqbal. Dia cikgu sains ya. So dia mengajar macam mana pakai TikTok, tips-tips ingat tulang. Apa kau buat hari ni awak nak bagi tips macam mana nak ingat nama tulang? Keren tinggi dekat atas. Maksudnya nama tulang dekat atas pun keren dia. Kita drive car guna carpus. Ini gambar tangan dalam bahasa Inggeris adalah hand boleh huruf H. Ini adalah H untuk humorous. Ini pula adalah gambar kaki dalam bahasa Inggeris adalah feet kalau huruf untuk tulang humor. Ini sound tricks untuk ingat nama-nama tulang dalam badan kita yang simple. Good luck again. So kalau cikgu-cikgu nak tahu cara macam mana Iqbal, Cikgu Iqbal, cikgu sains kita ni buat video TikTok, join lah bengkel seterusnya nanti ya. So the next one, kat TikTok ni apa yang kita praktikan untuk kempen pendidikan khususnya adalah berdasarkan beberapa perkara di sini. Nombor satu adalah micro learning. Tadi Darren dah mention video TikTok kita ni adalah video pendek. Paling banyak adalah seminit, tapi kita pun ada function sampai 3 minit. So dalam bab ni Darren akan lebih huraikan dalam bengkel seterusnya. Yang kedua, video-video kita ni kita boleh buat keep it short and simple, iaitu KISS. Lain dan bukan KISS. So video kita kena ada short dan simple. So murid ke ataupun audience kita lebih memahami apa yang kita nak sampaikan. And then yang ketiga adalah informasi dan juga pendidikan. So along the way, video-video pendek bukannya hanya khusus pada setengah 15 saat ataupun 30 saat video tersebut, tapi juga pengenalan ataupun apakah manfaat yang kita dapat daripada video tersebut. Itulah tujuan kita untuk kempen pendidikan TikTok Guru. Dan yang akhir sekali adalah hashtag. So tanda pagar ataupun hashtag memang di dunia digital pada yang tak tahu lagi untuk TikTok sebenarnya hashtag adalah penting. So untuk minggu ni ataupun bulan ni actually kita dah ada kempen pendidikan yang khusus pada cikgu-cikgu sekolah, tak kira sekolah rendah, sekolah menengah ataupun di peringkat tertiary ataupun universiti, kalau ada cikgu-cikgu di sini lah. Okey, hashtag yang kita pakai untuk bulan ni adalah TikTok Guru, kelas tambahan, and then yang seterusnya yang mention di sini adalah matematik, sains, bahasa dan sejarah, iaitu Maths Guru, Sains Guru, Language Guru dan Sejarah Guru. Okey, kepada yang pakai phone sekarang, yang mungkin ada phone extra kan, actually boleh scan QR code ni. QR code ni adalah kempen lebih terperinci. So boleh juga tengok malam ni ada live juga daripada cikgu-cikgu kita. Cikgu Iqbal pun akan live malam ni sebab minggu ni adalah minggu sains. Sains Guru. So dah boleh scan kalau tak sempat nanti kita skip. Boleh datang balik untuk slide ni. Okey. Ini adalah banner-banner kita khusus untuk bulan ni. So last week kita buat kempen kelas tambahan bersama dengan cikgu-cikgu matematik. So kalau ada cikgu-cikgu matematik sini yang memang dah berniat ataupun dah boleh bercanggah lah nak buat video tapi tak sure macam nak start bengkel storage kita ajar. Lepas ni juga boleh juga tambah dah start, boleh try and error dulu, eksperimen dulu, tak perlu tunggu Darren, eksperimen dulu. And then boleh pakai hashtag macam Maths Guru, kelas tambahan, TikTok Guru dan hashtag Matematik Guru, Maths Guru. Kalau tak letak tanda pagar kan, mungkin ada yang tertanya kan, kalau I tak letak hashtag ke tanda pagar ke pun boleh kan? Boleh. Tapi views tu mungkin tak sampai sebab tujuan kita nak wawarkan apakah video-video yang bermanfaat kepada user kita. So kalau tak letak hashtag maka rugilah. Sia-sia jugalah cikgu buat video tu, seminit video tapi berjam-jam nak edit and then jadinya tak ada orang tengok. So kita tak nak membazirkan effort cikgu lah ya. So this is Maths Guru. Tapi dia tak berakhir di 8 Ogos ya. Dia kekal sampai selama-lamanya. So kekalkanlah pakai Maths Guru sampai bila-bila.
And then di minggu ni kalau memang dah download TikTok kan, dalam app kita ni dah ada banner. Ada banner ni, kelas tambahan hashtag dengan sains guru. Malam ni dengan malam esok ada live. Live daripada Cikgu Iba tadilah. Dan seterusnya yang minggu ketiga kita ada language guru. Kita ada juga macam Asai, Cikgu Asai hari ni juga ada nanti dia share. This is also something about language. Kalau kita nak belajar bahasa Melayu, Cikgu Syahrul pun ada. Kita nak ajar English, Cikgu Asai. Lepas tu kalau nak ajar Mandarin, ada juga tapi dia tak masuk hari ni. So ada cikgu-cikgu tersendiri. And then ada juga Korea. Kalau minat tu bolehlah belajar . And then the next one is sejarah guru. So sempena bulan Merdeka kan, and bulan terakhir minggu terakhir, ni Cikgu Ida dah start dah dah warm up, tapi dia mungkin perlukan lebih assist from Darren juga. So dia pun akan buat sharing sejarah guru mewakili cikgu pelis di juga kelas tambahan live. Okay, so boleh juga start pakai hashtag begini even though minggu tu tak sampai lagi, sebab apa yang kita nak help to promote video-video cikgu yang benar. Okay, so untuk ringkasan hari ini, TikTok juga kita pun dah explore banyak sebenarnya. Bukan hanya pendidikan, kita pun talk about ecosystem, kita talk about our community guideline, iaitu garis panduan TikTok. So kalau cikgu perasan kan, kita memang strict on the panduan kita. Kalau tak tahu, actually boleh juga search kat profile setting tu, ada garis-garis panduan kita yang tertentu. So macam kalau ada video tu kenapa views tu tak naik, mungkin videos tu mungkin juga masuk review, under review, iaitu moderation kita, ialah sebab mungkin kemungkinan video tu potensi dah hit one of our community guideline. So that is TikTok. On TikTok, community guideline kita ni untuk make sure safety untuk semua. So bukan semua yang boleh, macam contoh kan, kalau kita nampak asap kan, ya mungkin kita mesti ingat yang tu ialah rokok. So that's potentially what is we do with community guidelines. And Indonesia untuk education kita pun ada, iaitu sama-sama belajar, dan juga di Philippines kita ada TikTok U. So bersama Darren hari ini, Christopher boleh juga buat sharing sedikit mengenai apa inisiatif yang kita buat di Philippines. So Christopher, do you want to pass over to you? Sure. Thanks, Darren. Good afternoon, everyone, and thanks for inviting us. My name is Christopher Rada. I handle public policy for Malaysia and the Philippines at TikTok. And it's always a pleasure to talk to a lot of educators. I always learn something new. I hope to be able to go to Malaysia once these quarantine restrictions are lifted. Now, just allow me to, talk about, step back. Darren talked about the great things we have market, but allow me also to explain the broader perspective. I think earlier on, there was the earlier scene talk about how TikTok is grown, right? And as we go, we want to make sure that the user experience of that is that primarily primarily by way. Start. Comment says my voice is unclear. Talk. Maybe breaking a little bit there. Yeah, hi. Maybe everyone else can turn off their speakers as well. Yeah, I think there's a bit of feedback. Yeah, there's a lot of feedback. Yeah. Darren, you too. Turn off my speaker, okay. Hi. Is this better? I think there's still a fan, so. Wait, let me. Yeah. Hi. Is this better? Much better, Tom. Okay, thank you. So Darren. Yeah, I'll just try to speak a bit louder. As I said, as TikTok grows across different markets, we want to make sure that our experience, the user experience, remains very well, and users have that good experience on the TikTok platform, right? And there's a wealth of information that you see on TikTok, and there are several ways by which we try to address these issues. Number one, when it comes to, I think it was mentioned also earlier, fake news and misinformation, right? We have a very robust system in place
that ensures that fake news, misinformation is kept off the platform. Darren talked about our community guidelines, and those community guidelines are there to ensure that a lot of the negative players who want to use the platform for, say, not so good activities are kept off from the platform. A lot of things like bullying, cyberbullying, and Conrad can talk about that also a bit later. We also keep that off the platform by doing a lot of these initiatives to maintain online safety. We also ensure that a lot of our users who are very young are also protected. So we have measures in place to make sure that minors and young adults are protected from a lot of the negative effects that we see online. Now, that's on the part of removing misinformation, disinformation, and keeping online safety. There's another part of that which a lot of you will play a huge role in, and that's ensuring credible information on the platform. And in relation to that, this is where these campaigns come into play. Globally, we work with official institutions, credible institutions like the Ministry of Education, Ministry of Science, even the Ministry of Communication, to ensure that official messages and credible information comes out on the platform. We also have hashtag campaigns, as Darren mentioned earlier, to promote a lot of these educational initiatives that we have. And we've seen a lot of success in that as well, to encourage people on the platform to latch on to these hashtag campaigns. And we can talk about that a little later as well. And of course, we work with creators, including educators such as yourself, who play a very important role in ensuring that credible information is shared on the platform. I think a lot of us have observed, especially in the past year, wherein COVID has really changed the way we have learned, right? A lot of institutions have closed, but that does not mean that learning stops. So a lot of educators now have shifted their modality into what we call micro-learning. And institutions and schools have seen that TikTok can be used as a good venue for these bit-sized micro-learning type of lessons. And again, Darren mentioned some of the activations. Let me just talk about what we did in the Philippines, where we have done this for about a year already, right? We've worked with the local Department of Education, the local Department of Science and Technology to encourage their teachers and creators to put up content online. And we've seen an exponential rise in the number of followers that they have, in the amount of content that is also produced, because they see that there is interest in these lessons, right? So that's something that I think would also be very, very relevant for the Malaysian market, because as mentioned earlier, a lot of Malaysians are online. They spend a lot of time online, primarily the youth. And now, since we are, on hard lockdown, I think it's an opportunity for us, to capitalize on these type of, situations wherein we can help encourage our youth to really learn and while they're at home, they can still learn a lot of useful things. And let me end rather quickly. Of course, I would be happy to take in questions from you guys later. One of the very interesting insights I got during my conversations with several educators, they see TikTok, and it's funny, they see TikTok actually as the revenge of the educators, right? And they say this because, a lot of educators tell me that during regular times, right, when students go to school, their problem is the students are distracted, and they find all sorts of entertainment to veer away, to be distracted from the lessons. But now they discovered that through TikTok, they discovered students go on TikTok to be distracted, to be entertained, but they end up being educated, right, through the content of the educators. So in many ways, I think for all of you educators there, if there's nothing else that you pick up from this, this might be your way of taking it back from your students, right? All those students who refused to learn while they were in school, who were distracted, now it's your opportunity, to teach them, because they go to TikTok to be entertained, to be distracted, but they'll be surprised that they actually learn something very useful, something very beneficial from you guys. So hopefully that's something that you can also take and use when you create your content on TikTok. Again, we'll be very happy to take questions. Thank you. Thank you very much. All right. Thank you so much. Thank you.
Yep. David, one last thing. Yep. So if you can see one last thing here, sebenarnya Darren pun nak share what Toph Christopher partner Darren bercakap tadi, kita pun ada hashtag lain. So salah satu hashtag yang kini popular juga yang kalian boleh tengok adalah Create Kindness. Itu adalah juga inisiatif kita untuk safety guidelines dan juga untuk memastikan ekosistem TikTok ni adalah selamat digunakan, platform kita ni selamat digunakan. So salah satunya adalah Father Days kita buat, iaitu untuk cyberbullying juga dengan untuk memastikan digital social bersama parents juga on the same time for Create Kindness campaign. And then kalau ada yang lain nak minat tu boleh tengoklah Kita Jaga Kita, think before you do, and then juga hashtag lain macam motivation and also DIY guru kalau ada art guru di sini. Itu sahaja Darren nak share hari ini. I pass back to David. Thank you so much. Thank you so much, Darren, for the sharing. Untuk maklumat cikgu, actually TikTok mereka ada education campaign dia masing-masing, dan nanti dalam borang maklum balas / borang kehadiran ada satu ruangan yang indicate sama ada cikgu berminat tak untuk sertai program pendidikan TikTok, di mana nanti mereka akan hubungi cikgu untuk maklumat yang selanjutnya lah. So saat yang dinanti-nantikan, ini macam TV show kan, this is the climax of the show. Saya nak jemputkan kita punya influencer, cikgu paling paling popular di Malaysia. 3 cikgu paling popular ini, Cikgu Hilmi, Cikgu Ida dan juga Cikgu Sesi. Dengan bermula dengan Cikgu Hilmi dahulu. Dipersilakan, terimalah Cikgu Hilmi. Okay, thank you so much Mr. David. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So untuk petang ni punya sharing, saya nak tunjukkan sikit buat perkongsian lah macam mana boleh saya terjebak dengan TikTok dan seterusnya apa yang saya buat, dan sedikit tips lah untuk cikgu yang nak bermula dengan TikTok. So saya mulakan dengan saya kongsi saya punya slide dulu. Okay. Okay, so saya start lah saya punya sharing. Yang pertama sekali saya ucapkan terima kasih jugalah kepada Arus Akademi, kepada JPM Perlis dan juga jemputan pada hari inilah yang sudi menjemput saya untuk buat perkongsian. Sedikit perkongsian tentang macam mana penggunaan media sosial sebagai dalam bidang pendidikan lah. Macam mana saya gunakan. So sebenarnya saya dah start dengan media sosial ni since 2012. Yang mana saya bermula dengan blog. Daripada mula asasnya untuk menjadi sebagai satu bahan rujukan lah kepada anak murid saya sendiri, dan benda tu berkembang sebab I believe social media ni dia kena ada satu good networking among all the platform. So saya mula masuk ke YouTube, saya mula masuk ke Instagram, ke Twitter, saya cuba gunakan all the platform untuk try to educate the society dan sebenarnya menggunakan peluang apa yang ada lah. Dan apabila berlaku pandemik pada tahun lepas tu, bila pendekatan yang kita gunakan dalam kelas, macam kita buat project based learning macam ni, kebanyakan feedback yang saya dapat daripada pelajar tu adalah video dihasilkan dalam bentuk video TikTok. Kebanyakan dia ada pengaruh-pengaruh TikTok kat situ. So satu contoh kat sini yang saya boleh. Okay. So sama juga dengan yang lain-lain pun, saya tengok dah beberapa aktiviti saya dapati pelajar-pelajar ni banyak gunakan konsep TikTok dalam konsep video TikTok, iaitu pendek, lepas tu dia gunakan lagu-lagu yang tengah trending dalam kalangan remaja dan juga dia banyak gunakan efek. So daripada situ saya cakap why not saya try gunakan TikTok juga sebagai satu platform. So ini satu cara macam mana saya gunakan sebab kita ada 2 orang lagi cikgu, kita ada Sir Asai untuk English dan juga kita ada Cikgu Ida untuk sejarah. So saya cikgu sains, so saya akan kongsi macam mana saya gunakan video TikTok saya untuk sains lah. So nombor 1, biasanya saya akan gunakan, macam contoh saya akan recordkan aktiviti yang saya buat dalam kelas. So bahan tu adalah sebagai bahan rujukan kepada murid lah. Yang kedua, saya suka buat bentuk guess what. Macam contoh saya cakap tulis kat situ, apa jadi kalau natrium masuk dalam air. So daripada sana nanti pelajar akan komen tau. Saya tengok, mula-mula saya tak jangka pun sebenarnya benda tu nak
budak nak enjoy dengan cara belajar macam tu. Tapi saya tengok lepas tu pelajar dia masuk dan dia akan komen macam very engaging lah, very engaging. Jadi saya nampak itu satu contoh konsep lah. Dan kemudian yang ketiga adalah gunakan konsep nota, yang mana saya ada buat contoh apa kegunaan kelapa sawit. So kita bagi nota, so pelajar boleh gunakan tu sebagai untuk bahan nota dia orang lah. Sama juga dalam sains ni kebanyakan bahan-bahan dia dalam bentuk yang pembelajaran dia dalam bentuk yang berpasangan. Contoh kita ada type of mutation, dia ada dua jenis, mutasi gen dan juga mutasi kromosom. So saya bagi dua-dua video ni kepada pelajar dan pelajar akan buat jadual perbandingan macam tu. So ada learning activity kat situ. Kemudian kadang-kadang benda yang simple kan, contoh macam kita tarik shilling daripada cardboard tu. So benda-benda simple explanation tu pun pelajar suka sebenarnya, sebab dia tak nak belajar satu bab penuh, tapi dia nak belajar sub kecil-kecil je. Jadi kalau kita buat video TikTok ni, kita pecahkan kepada video sub yang kecil-kecil tu supaya pelajar dia lebih enjoy, lepas tu dia akan pergi cari lebih lagi lah. Dan kemudian saya buat juga konsep Q&A, saya buat maknanya kita bagi soalan. Contoh kat sini saya bagi soalan, kenapa kita kena letak minyak kat situ bila kita buat eksperimen ni. So untuk video seterusnya saya akan letak jawapan dia lah. So pelajar enjoy. Dan kemudian saya gunakan buku teks juga untuk, saya cuma bercerita, saya tunjuk buku teks dan kemudian saya cerita apa yang kita explain lebih lah. Dan satu yang saya paling suka dan mendapat sambutan lah sebenarnya bila kita buat dalam bentuk eksperimen yang kita dah modified. Sebab kita tahu pelajar tak dapat nak ke sekolah, jadi kita kena buat adjustment pada kita punya eksperimen sains yang sepatutnya buat di sekolah tu. Jadi bila buat kat rumah, saya gunakan bahan-bahan yang ada dan memang orang enjoy lah sebab orang tengok benda tu boleh buat kan. Okay. Dan ada juga saya kadang-kadang saya buat video-video kenangan dengan anak-anak murid saya kan, sebab dia orang pun suka. Dan ni antara beberapa cikgu lain lah yang cikgu-cikgu boleh follow. Untuk English lain kita ada Seasai, kita ada juga Cikgu Izzat. Ini semua newcomer lah orang cakap kan. Cikgu Seasai dah memang otai dah dekat TikTok. So ni antara newcomer. Kita ada Cikgu Irma untuk seni, kita ada Cikgu Matematik, Cikgu Hayati dan beberapa orang lagi lah. Dan sedikit sedikit tips untuk cikgu-cikgu yang follow hari ini. So yang pertama, kalau you nak buat video TikTok yang menarik, sebab betul lah macam cakap Darren tadi, kalau kita spend banyak masa untuk kita nak create video tapi tak ada orang tengok kan, macam benda tu rasa frust lah. So macam mana nak bagi orang tengok video kita tu? So pastikan konten dia tu very kreatif. Kemudian be original, jadi diri cikgu sendiri kan. Tak payah nak tiru-tiru orang lain ataupun tak payah nak orang kata apa, cuba tiru orang lah. Bila tiru orang boleh tapi kita takkan jadi original kan. So be original, just be yourself. Kemudian kita gunakan hashtag yang betul. Tadi pun Darren dah tunjuk hashtag TikTok guru, hashtag kelas tambahan, hashtag sains, guru sains apa semua tu kan. So gunakan gunakan hashtag yang betul supaya kita punya konten tu boost sikit lah. Kemudian timing yang sesuai, ini cikgu boleh tengok dekat analytics, bila masa ramai orang tengok cikgu punya video. Dan juga dari segi kekerapan konten lah. Kalau biasa konsep TikTok ni lagi kerap you upload you punya konten, so lagi kerap lah you akan keluar dekat FYP tu. Jadi itu sajalah kot saya punya perkongsian, sebab kita pun ada pendek saja kan. So jemput follow lah saya dekat TikTok, nanti saya akan follow balik. Okay, bye. Itu saja saya rasa. Ya, terima kasih Cikgu Hilmi. So Cikgu Hilmi memang dari dulu dia memang pakai social media lah, from blogger to YouTube, sekarang to TikTok. If there's a new thing, you'll be sure Cikgu Hilmi will be first one on it. So seterusnya saya nak jemput Cikgu Nolida bagi perkongsian dari sudut sejarah pula. Cikgu Nolida, dipersilakan. Okey, terima kasih kepada saudara MC ya. Dan juga kepada Arus, Akademi dan juga JPM Perlis. Boleh dengar suara? Clear? Boleh. Okey. So untuk perkongsian saya pula ataupun dikenali juga sebagai Cikgu Ida Sakura. Untuk saya punya nama TikTok pun ada Sakura di hujung sebab orang mengenali saya dengan nama Cikgu Ida Sakura. Jadi saya gunakan nama saya lah.
Jadi untuk perkongsian pada petang ini, saya pun diberikan masa yang sangat terhad. Jadi kalau ikut nak kongsi tu banyak kita nak kongsi. Sebenarnya saya masih lagi setahun jagung dalam dunia aplikasi TikTok ni sebenarnya. Dan idea untuk menggunakan TikTok itu tercetus setelah saya mencari cara bagaimana saya nak berkongsi ya maklumat-maklumat sejarah, contohnya subtajuk yang saya rasakan susah untuk pelajar ingat. Jadi saya terpaksa fikirkan cara yang berbeza, iaitu bila saya lihat platform TikTok ni adalah satu platform yang mana semua student, hampir ke semua student ada aplikasi ni dalam phone. Jadi apa kata kalau saya cuba teknik iaitu memasukkan nota dan juga soalan-soalan di dalam TikTok tapi menggunakan cara yang berbeza sikitlah daripada Cikgu Helmi dan juga Sir Asai, di mana saya menggunakan karakter kartun menggantikan diri saya. Sebab kalau boleh saya nak elaklah daripada saya menari dan sebagainya, sebab saya juga seorang guru, jadi saya kena lihat juga dari segi etika supaya saya walaupun saya dapat follower tak berapa ramai pun sekalipun, tapi saya masih menjaga jugalah saya punya kriteria sebagai seorang guru. Jadi untuk perkongsian pada petang ni saya nak share slide sikit lah. Boleh tak? Okey, sekejap saya buka saya punya slide. This file already exists. Okay, sekejap. Masa tak lama, 10 minit sahaja. Jadi saya akan cuba percepatkanlah perkongsian. Okey, saya perlu menjaga etika sebagai guru. Okey, anda boleh nampak saya punya paparan? Boleh. Clear. Okey, untuk perkongsian pada petang ini kenapa dekat saya nampak kecil? Sekejap. Saya nak tengok bagi besar sikit ni. Kalau macam tu, untuk perkongsian saya pada petang ni, kecil sangat. Saya pun tak berapa nampak ni. Macam mana saya nak buat ni? Okey, view. Okey, saya view dalam bentuk yang macam ni. Maklum saya jarang guna Microsoft Teams, saya selalu guna Google Meet, tapi tak apa, hari ni adalah satu hari yang saya guna Microsoft Teams lah. Okey, tak apa-apa. Wani, boleh tolong cikgu tak Wani? Okey. Macam mana cikgu nak besarkan benda nampak satu screen? Cikgu bagi saya control. Saya request. Okey, boleh? Wani control. Okey Wani, boleh nampak dah Wani? Okey, clear. Okey, terima kasih Wani. Okey, untuk perkongsian saya pada petang ni, saya nak berkongsi bagaimana cara bermulanya saya nak buat TikTok tu, dengan tujuan salah satunya ialah saya nak bagi pelajar saya boleh dapat jumlah A lah. Kalau kita kata sejarah ni adalah satu subjek yang kita rasa bukan nak kata susah. Kalau ada satu minat dalam diri, apa saja pun kita akan lakukan semata-mata untuk capai objektif kita. Jadi kita kata kalau ikutkan dulu kita pernah dengar satu perkataan matlamat menghalalkan cara. Jadi cikgu terpaksa gunakan TikTok ini sebagai salah satu matlamat saya sendiri untuk bagi pelajar saya ni view saya punya nota, saya punya contoh-contoh soalan struktur supaya pelajar-pelajar saya ni tidak tertinggal untuk mengulang kaji pelajaran setiap hari. Jadi apa yang saya lakukan? Yang pertama sekali saya telah download aplikasi TikTok dan saya telah bermula TikTok ni pada bulan 6 2020 di mana pada waktu itu pelajar-pelajar semua berada dalam keadaan pandemik. Jadi pelajar-pelajar terpaksa berada di rumah. Jadi saya nak mengajar pun jadi satu asyik Google Meet dan sebagainya membuatkan saya terpaksa cari jalan dengan memuat naik video-video pendek supaya pelajar-pelajar saya sentiasa engage dengan saya untuk kelas. Dan apa yang saya lakukan, saya menggunakan nota iaitu yang saya buat sendiri di dalam PowerPoint dan juga saya menggunakan sepenuhnya buku teks KSSM tingkatan 4 dan tingkatan 5 untuk saya hasilkan konten ataupun isi kandungan di dalam TikTok. Seterusnya masa yang saya ambil lebih kurang kalau satu video tu mungkin ambil kadang masa sampai 1 jam sebab bila dah buat cek balik alamat perkataan terpaksa edit semula. Jadi tak sama lah konten kalau kita hantar untuk kita untuk tujuan hiburan dan untuk konten kita hantar tujuan education. Jadi untuk sebagai langkah awal kepada rakan-rakan guru di luar sana,
yang nak menggunakan TikTok sebagai salah satu medium untuk mengajar, maknanya kawan-kawan kena pastikan supaya apa yang kita post tersebut boleh mendatangkan satu perkara yang positif kepada pelajar, penggunaan perkataan, penggunaan background dan sebagainya, supaya kita tak hasilkan video yang sekadar hanya dilihat sebagai hiburan sahaja. Jadi tempoh masa diambil tu lama disebabkan apa? Proses editing dari segi penggunaan lagu, dari segi penggunaan perkataan, wording yang kita gunakan di dalam kita punya video TikTok, background, animasi, efek yang ada kat dalam TikTok. Jadi banyak kali saya terpaksa test, saya buat semula, saya buat semula. Jadi untuk hasilkan part 1, part 2, part 3, siapa yang dah view saya punya akaun TikTok boleh lihatlah dekat situ macam mana nota-nota TikTok sejarah yang saya hasilkan tu dia ada part, dan kalau pelajar tersebut mengikut part tersebut dia akan ada tunjuk simbol warna, iaitu kalau part 1 warna hijau, maknanya dia akan follow selepas tu part 2, part 3 dan part 4 seterusnya masih lagi menggunakan warna yang sama. Jadi memudahkan pelajar untuk akses saya punya akaun dan mencari nota yang diperlukan untuk mereka lihat dan ulang kaji. Dan seterusnya fokus saya sasaran tu dalam TikTok, aplikasi TikTok tingkatan 4 dan tingkatan 5 lah. Tapi rata-rata ramai ibu bapa dan juga netizen di luar sana yang turut menjadi follower saya disebabkan apa? Video-video TikTok yang saya muat naik itu diberikan kepada anak-anak untuk diulang kaji. Okey. Seterusnya tekan lah, tak jalan juga Wani ni. Wani? Okey, naik. Okey, untuk perkongsian hari ni juga saya nak tegaskan di mana nota-nota yang saya gunakan di dalam TikTok itu sepenuhnya saya gunakan hasil daripada Pdpr harian saya. Iaitu kalau hari ni saya ada mengajar kepada pelajar saya tingkatan 5, saya akan gunakan subtajuk tersebut untuk saya masukkan pula di dalam TikTok untuk sebagai latihan peneguhan dan juga untuk bahan ulang kaji kepada anak-anak murid saya sebaik saja habis kelas PDPR dengan saya. Okey, dari segi yang lain yang saya ingin kongsikan ialah tindakan susulan daripada saya setelah saya memberikan nota-nota TikTok di dalam aplikasi TikTok. Murid-murid saya juga saya akan berikan di dalam aplikasi WhatsApp dan juga Telegram supaya pelajar-pelajar mudah untuk akses dan mendapatkan maklumat berkaitan dengan apa yang telah dipelajari semasa dalam tempoh PDPR. Dan apa yang saya dapati, keberhasilan daripada murid-murid saya yang dapat mengakses setiap video TikTok yang saya berikan, rata-ratanya rasa seronok disebabkan apa? Saya gunakan background yang lebih fresh, iaitu saya gunakan karakter kartun yang menari. Karakter kartun tu menari tapi saya tak menari. Karakter kartun tu menari dan menggunakan lagu-lagu yang trending, lagu-lagu Korea, lagu-lagu yang terkini lah yang pelajar suka. Dan rata-rata pelajar mesej saya secara personal, cikgu nanti untuk video TikTok yang seterusnya cikgu masukkan lagu ni ya. Okey, jadi saya pun noted mana-mana yang pelajar saya berikan tajuk-tajuk lagu yang trending tu saya akan gunakan untuk background TikTok saya. Okey, selain pada tu, tempoh yang kita gunakan untuk hasilkan satu-satu TikTok tu tak perlu lama. Lebih kurang dalam 30 saat ataupun habis lama 1 minit lah. Jadi kalau bagi saya, pelajar akan view sampai habis. Tapi kalau kita gunakan untuk durasi yang lama, untuk nota pendidikan ni lebih baiklah kalau kita bagi yang ringkas supaya murid-murid kita dapat faham apa yang kita nak sampaikan. Seperti mana tip yang Cikgu Helmi bagi tadilah, antaranya ialah kita kena faham dulu konsep nota yang macam mana yang kita nak bagi. Jadi untuk saya, konsep nota yang saya nak bagi ialah dengan tujuan supaya pelajar dapat ingat fakta. Jadi apabila nak mengingat fakta mesti ada cara dia, iaitu dengan view daripada link yang saya berikan dan murid akan buat semula latihan iaitu dalam soalan quizzes dan soalan Google Form. Jadi di situ saya dapat lihat di mana pelajar adakah mereka dapat sesuatu hasil daripada video TikTok yang telah saya masukkan di dalam aplikasi TikTok. Okey, next Wani. Wani. Okey, terima kasih Wani. Yang sebelum tu.
Okey, terima kasih Wani. Okey, faktor-faktor murid-murid saya gemar menggunakan aplikasi TikTok antaranya adalah disebabkan durasi lah, iaitu tempoh yang sangat pendek dan kandungan video-video saya tu bagi mereka ringkas lah. Kalau kata sejarah ni tak boleh nak buat apa sebab sejarah adalah fakta. Nak tak nak macam mana cara sekalipun kita kena sampaikan benda yang betul kepada pelajar. Kalau bagi takat 2 patah perkataan dan suruh pelajar teka, boleh sebenarnya. Tapi untuk lagi banyak faktor yang lain macam mana pelajar nak mengingat? Sebab itulah saya menggunakan TikTok dan saya hasilkan video TikTok mengikut bahagian part 1, part 2, part 3 untuk habiskan satu subtajuk. Jadi untuk satu topik tu dia akan ada part 1 sampai part 7. Untuk tajuk seterusnya part 1 sampai part 4. Jadi pelajar akan view di situ, dia akan lihat dah siap-siap. Saya akan letakkan tajuk siap dengan subtajuk dekat situ. Jadi pelajar tak akan lari daripada isi yang akan saya sampaikan untuk belajar sejarah. Selain daripada tu rata-rata murid punya respon menghiburkan kerana pada masa yang sama baca nota sejarah dalam TikTok tapi boleh karaoke sekali. Jadi lagu-lagu yang saya masukkan tu lagu-lagu yang trending, memang lagu yang mereka suka. Jadi pada masa yang sama feedback yang saya dapat, cikgu saya boleh karaoke sekali lah dengan lagu ni. Jadi sedikit sebanyak dia bagi satu cetusan idea lah kepada saya supaya setiap kali saya menghasilkan nota, saya kena pastikan supaya sentiasa ikut perkembangan pelajar masa kini. Jadi kalau murid sekarang suka apa, kita kena tengok. Bukanlah kata kita jadi macam depa tak, sebenarnya keluar depa pula dah. Okey, bukan kita jadi macam murid kita tapi kita cuba untuk mengikut perkembangan dari semasa ke semasa supaya murid-murid kita sentiasa ada dengan kita dan mau ikut cara kita mengajar. Jadi itu tip daripada saya lah. Apa yang kita buat, kita kena jadi diri sendiri. Macam mana Cikgu Helmi kata jadi sendiri, saya pun jadi diri sendiri. Jadi untuk jadi diri sendiri tu bukannya mudah. Kita kena cari identiti kita supaya pelajar kita akan dapat tahu apa yang kita nak buat tu sebenarnya ada tujuan yang tersendiri, bukannya untuk seronok-seronok sahaja. Dan satu lagi, merangsang minat murid untuk ikut kelas PDPR cikgu setiap hari. Nanti saya akan kongsikan macam mana saya bagi kepada pelajar di dalam WhatsApp dan juga Telegram latihan yang saya berikan dalam bentuk TikTok supaya pelajar view. Lepas tu saya akan buat aktiviti berkumpulan dengan pelajar berdasarkan video-video TikTok yang telah saya hasilkan. Jadi ini dipanggil sebagai aktiviti PK21 lah, iaitu Flip Classroom. Jadi nak tak nak pelajar-pelajar kena view dan view tu pula kena komen saya hadir. Jadi makanya saya tahu kata video TikTok yang saya hasilkan tersebut dihadiri oleh murid-murid saya sendiri, termasuklah murid-murid daripada negeri yang lain. Tapi untuk kelas saya sendiri, saya dah ada diorang punya nama, iaitu diorang punya username dan juga orang kata setiap kali diorang komen saya dah tahu kata itu adalah murid saya. Jadi saya dapat tahu kata video saya memang ada viewers, iaitu terdiri daripada murid-murid saya sendiri. Okey Wani? Untuk graf. Okey Wani? Okey, terima kasih Wani. Okey, ini ada sedikit perkongsian saya lah di mana pada mulanya kan saya mula bulan 6 tahun lepas 2020. Jadi ini adalah satu peningkatan yang saya rasakan kata saya pun terkejut sebenarnya daripada peperiksaan pertengahan tahun dan akhirnya peperiksaan SPM baru-baru ni saya dapati murid-murid saya yang mana rata-ratanya mendapat keputusan D, E, mereka telah berjaya memberikan A- pada saya dan juga A solid. Alhamdulillah. Apabila saya tanya balik feedback, rata-rata mengatakan sebelum tidur saya view dulu TikTok cikgu. Itu saya buat. Sebab apa? Saya ni malas dah baca buku cikgu sebab buku teks sejarah tu macam-macam lah dia orang punya komen. Jadi Alhamdulillah lah, makanya sedikit sebanyak saya dah dapat bantu walaupun tak boleh nak dapat banyak tapi satu A tu yang membuatkan saya terfikir. Makanya kita kena cuba cari jalan supaya anak-anak kita yang dapat D, dapat E, yang dapat C+, nak tak nak kita terpaksa bantu mereka walaupun dengan cara menggunakan TikTok. Jadi saya memang gunakan TikTok untuk pastikan supaya anak murid saya dapat. Kalau dalam kelas tak boleh dapat sebab apa? Sebab kita kata dia tak ada buku lah kadang-kadang, dia tak bersedia. Jadi boleh view video-video TikTok saya berikan. Jadi inilah hasil dia. Di mana pelajar-pelajar saya telah tahun lepas saya ajar 2 kelas, 50 orang, 30 orang telah dapat A+, A- dan juga A solid dalam golongan 30 orang tersebut. Makanya 50 orang, 30 orang dapat A dan hasilnya semuanya memberikan feedback. Mereka telah view TikTok, video TikTok yang telah saya upload di dalam aplikasi TikTok. Okey, ada soalan? Cikgu Ida guna karakter, guna apps apa?
Okey, untuk karakter saya menggunakan karakter Zapeto. Karakter. Okey, boleh tengok dekat situ refleksi murid yang menggunakan TikTok. Okey, boleh baca, kawan-kawan pun boleh tengok. Okey, karakter saya gunakan tu adalah tak apa Wani, kita terus slide yang tadi refleksi. Okey Wani, kita guna okey yang ni. Okey, karakter Zapeto tu sebenarnya kita boleh upload, kita boleh download daripada handphone. Jadi saya gunakan untuk masukkan di dalam video TikTok sebab saya nak menggantikan diri saya daripada saya yang menari. Jadi saya gantikan dengan kartun supaya kartun tu yang menari dan very energetic. Jadi apabila kartun saya energetic, makanya macam itulah sikap cikgu dia. Sebenarnya saya juga pun merupakan instruktor senaman Zumba, tapi saya tak boleh nak jadikan diri saya sebagai pelaku utama untuk video-video saya. Makanya saya terpaksa ambil inisiatif menggunakan Zapeto apps untuk menggantikan karakter saya. Okey, sebelum cikgu masukkan dalam TikTok. Okey, boleh, tak ada masalah. Untuk kita masukkan dalam TikTok, pastikan setelah kita download apa saja karakter daripada mana-mana app, tak kisah. Yang penting kita kena tutup dahulu, jangan kita masukkan sebarang logo yang menunjukkan bahawa kita menggunakan aplikasi lain untuk masukkan di dalam TikTok. Apa saja pun kita kena tutup dulu logo tersebut. Jadi kita masukkan setelah kita siap buat editing, jadi kita akan upload dalam TikTok dan menggunakan wording yang ada kat dalam TikTok yang TikTok dah sediakan. Okey, ada lagi soalan? Okey, cikgu save dulu soalan. Okey, tak apa. Nanti saya akan berjawab lagi lebih banyak untuk yang seterusnya. Lepas ni kita akan ada sesi soal jawab, tak ada masalah. Okey, ni adalah antara saya punya feedback lah. Okey, satu lagi saya nak pesan dekat kawan-kawan semua. Kalau kita nak post satu-satu video TikTok, pastikan kita cek dulu di bahagian analisis data yang ada kat dalam TikTok tersebut. Masa bila orang ramai akan view kita punya video. Masa bila kita akan kurang viewers. Masa bila kita akan paling banyak viewers. Jadi kita boleh tengok dalam akaun TikTok kita masing-masing. Di bahagian setting tu kita akan dapat lihat dekat situ data. Esok hari dia akan update. Hari ni untuk viewers hari ni kita akan dapat lihat yang semalam punya. Jadi kita akan dapat lihat, oh kalau masuk hari Jumaat contohnya, okey petang ni sampai ke malam banyak masa pelajar, maka kat situ kita akan dapat lebih banyak lah viewers untuk kita punya video. Tapi waktu bila hingga pukul berapa? Pukul 4 pagi contohnya hingga pukul 5 pagi, waktu tu waktu yang slow sikit. Jadi kita tak perlu post pada waktu tu. Kita post pada waktu tengah orang ramai menggunakan video TikTok. Kita boleh tengok yang tu. Itu adalah aplikasi baru lah yang ada kat dalam TikTok yang cikgu rasakan satu benda yang sangat membantulah para guru termasuk cikgu juga untuk post satu-satu video. Terima kasih kepada TikTok sebab ada 2, 3, 4 video cikgu yang telah masuk ke FYP. Okey, terusnya Wani, last habis. Wani tolong. Okey, ini lagi feedback daripada murid. Okey, feedback daripada murid dan saya juga telah diviralkan kerana menggunakan TikTok untuk mata pelajaran sejarah termasuklah dalam berita RTM1, dalam rancangan Kopitiam TV3, dalam ni berita-berita online lah antaranya Sinar Harian, Metro Online dan sebagainya. Rakan-rakan guru boleh search, cari nama saya dan boleh bacalah artikel-artikel tentang saya. Dan ini adalah antara feedback lah di mana murid-murid telah menggunakan TikTok. Jadi kita tak boleh cakap kata kita buat TikTok kita seronok sendiri. Tapi kita kena tahu juga di luar sana yang lihat kita punya TikTok apa kesan kepada mereka. Jadi kita boleh buat satu refleksi lah terhadap pengajaran kita. Untuk tulisan Arab boleh masuk ke dalam TikTok. Ya, insya-Allah, tapi kena guna yang dalam keynote cikgu tu lah. Okey, tak apa, nanti kita simpan soalan. Okey, next. Wani. Okey, ini antara keperluan lah peralatan yang saya gunakan. Yang saya guna, orang lain guna macam-macam lah. Kalau macam saya guna ni antaranya yang paling penting buku teks. Saya gunakan saya punya handphone. Okey, kalau rakan-rakan ada tablet yang boleh download aplikasi TikTok pun boleh guna. Saya juga gunakan Canva. So saya lebih guna infografik. Saya buat infografik dan saya upload masuk dalam TikTok. Dan yang paling penting kat sini boleh nampak Zapeto apps. Lepas tu music yang saya gunakan ikut trending murid-murid yang suka sekarang ni. Poster My Wall juga saya gunakan untuk iklankan tentang TikTok saya. Dan saya gunakan juga Remove BG. Remove BG ni saya gunakan untuk apa orang kata dalam handphone saya boleh remove terus background dan saya terus boleh masukkan dalam saya punya TikTok video kalau saya nak buat satu-satu video yang menggunakan green screen. Dan satu lagi kalau kawan-kawan guna desktop boleh guna photo clipping design jugalah untuk remove background supaya kawan-kawan boleh simpan gambar-gambar tersebut dan boleh gunakan untuk jadikan sebagai konten dalam
TikTok. Okey, Wani, last slide. Okey, ini antara cara saya hantar kat dalam grup Telegram dan juga grup WhatsApp lah. Jadi setiap kali latihan, contoh kalau kita buat kelas flip classroom, saya akan hantar dalam bentuk video ni dan akhirnya pelajar akan jawab dalam bentuk soalan kuisis ataupun buat tugasan berkumpulan. Dan tugasan berkumpulan tu akan dilakukan semasa kelas Pdpr. Ni antara contoh. Okey, next one ni. Okey, ini bagi rakan-rakan guru di luar sana yang belum lagi follow saya, boleh scan QR code. Jadi sama-sama kita berkongsi idea dan sama-sama kita cuba untuk apa orang kata mendapat manfaat hasil daripada penggunaan aplikasi TikTok. Okey Wani? Okey, untuk training pada minggu ni saya memang guna sepenuhnya hashtag kelas tambahan, hashtag TikTok guru dan juga hashtag sejarah guru. Bagi rakan guru yang menaikkan, yang memuat naik video-video berkaitan dengan TikTok masing-masing, gunakanlah hashtag ni. Sebab apa? Hashtag ni akan membantu kita untuk tingkatkan viewers kita lah semasa menggunakan aplikasi TikTok. Jadi bagi rakan guru yang bahasa Inggeris ke, bahasa Perancis ke, bahasa Arab dan sebagainya, semua gunakanlah language guru. Kalau macam saya menggunakan hashtag sejarah guru. Jadi bagi rakan-rakan yang mengajar mata pelajaran sejarah, tak kiralah sejarah sekolah menengah ataupun sekolah rendah, rakan-rakan boleh gunakan hashtag sejarah guru ini sebagai salah satu untuk viewers cikgu akan ramai kat dalam cikgu punya account. Jadi cikgu boleh tengok sendiri berapa ramai viewers kat situ. Sebab kenapa cikgu menggunakan hashtag yang betul semasa cikgu masukkan dan menaikkan video kat dalam aplikasi TikTok. Okey, itu saja perkongsian daripada saya. Harap dapat membantu. Masih lagi banyak yang perlu saya pelajari. Terima kasih banyak-banyak kepada TikTok kerana bagi peluang pada saya dan terima kasih kepada Darren kerana banyak bantu cikgu. Terima kasih banyak dan terima kasih kepada rakan-rakan guru yang lain yang terus support dan jadi follower kepada saya. Terima kasih kepada Arus Academy dan juga JPN Perlis kerana menjemput saya untuk perkongsian hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang hebat Cikgu Ida punya sharing. So kita dah dengar dah daripada sejarah, dah dengar daripada sains, sekarang tinggallah bahasa dari itu daripada Seasai. Harap-harap saya tak pronounce perkataan salah, nanti kena spray air pula. So jemput Cikgu Seasai. Okey, hai cikgu. Okey, saya Seasai ataupun nama penuh saya Ahmad Syarul Azhan Ibrahim. Asai itu akronim daripada nama penuh saya. Okey. Okey, saya nak set up saya punya PowerPoint. Alright, saya rasa cikgu Ida banyak dah kongsi apa yang saya nak cakap. So tak apa, kita guna versi saya, cerita saya, perjalanan macam mana saya ber-TikTok. Okey. Screen, Windows, sekejap Okey. Okey. Okey, boleh nampak cikgu? Bukan yang ni. Okey, kejap. Yang mana pula ni? Okey. Macam Cikgu Ida tadi, ni pun first time saya guna, second time saya guna Teams. Microsoft Teams. Okey. Right, sekejap. Kalau ada apa-apa soalan while waiting for my PowerPoint, boleh tanya dalam ruangan komen. Saya memang kat sekolah pun saya pakai necktie, so dah jadi satu tabiat. Dalam video saya pun saya pakai tie macam ni. Okay, where is it? Okay, sekejap. Okay, sekejap. Okay. Oh goodness. Okay. So it's just 10 minutes saja kan? Tak boleh lama-lama kan? Okay, alright. Hold on. Okay. Nampak tak? Okay. Daya penarik. Itu cara kita nak tarik perhatian student kita kan? Okay guys, cikgu-cikgu nampak tak saya punya slide PowerPoint? Very clear. Very clear. Okay, let's begin.
Alright, okay, I started with doing TikTok 29th November 2020. Okay, sebelum ni saya aktif dalam IG sebab saya adalah seorang penceramah bahasa Inggeris, subjek bahasa Inggeris untuk SPM. So di mana saya akan every time saya tamatkan ceramah saya akan bagi tahu link untuk saya punya IG, and then after that kita ada follow up dengan student-student di Kelantan tu. Saya ada buat live semua. But thanks to pandemic, okay, and second lockdown tu, PDPR tu pelajar saya tengok makin dah slow sikit. Okay, dah slow. And then saya pun macam terfikir juga nak cari jalan untuk tarik minat student saya kembali aktif dalam PDPR. And I discuss dengan diorang, rupa-rupanya diorang ni memang 24 hours pegang telefon and then guna TikTok. So that's how I got the idea by using TikTok saya nak masuk dalam dunia student saya and trying to educate them. Okay. And saya seperti cikgu-cikgu yang lain dulu-dulu dan sekarang pun ada, bila kita dengar perkataan TikTok ni macam aduh kan, it's just for kids kan, untuk suka-suka, right, nak menari, nak miming. So people like me, saya 45 umur saya, kira tua lah kan, nampak aja muda. Okay, rasa macam it's tak sesuai lah, right? Tapi once you get past that, the importance of students to get educated, okay, to receive our knowledge, okay, kita kena change ourselves, be part of the world, the trending world, the ever-changing world kan. So kita kena berada di situ dan kita kena guide students kita, okay. So that means if they love TikTok, then let's do it, let's do TikTok. Okay, saya pun collect semua video-video lama saya semasa kita orang buat HIP. Banyaklah video saya yang saya rakam awal-awal. So saya stitch semua, saya edit semua, and then saya buat video. And step by step, lama-lama tu it grew. Okay, this is how I did with my students. Biasanya, this one the latest video lah. Okay, saya akan post video. Alright, and then saya akan assign to students. Okay, dalam group WhatsApp. Okay, and then diorang akan follow the link, and then diorang akan buat apa yang arahan yang diberilah oleh cikgu. Biasanya pasal creating sentences kan, untuk bahasa kan. Alright. So bila diorang dah buat ayat semua tu, okay, mereka akan tick dekat group masing-masing dengan senarai nama. Macam Cikgu Ida cakap tadilah, this is style saya buat. So this is how you can do, cikgu. Okay, kita postkan video kita and then kita assign kepada student kita untuk buat, okay, berdasarkan video itu. So that means video kita ni kita boleh masuk dalam part of the PDPR ataupun bukan masa ikut jadual PDPR. So that's a good thing about TikTok. So student boleh buat bila masa. Okay. Okay, this is how I did with my students. Alright. Okay, the good thing about TikTok ni, okay, mula-mula kita buat dengan students kita. Macam saya memang, I started with my students and I didn't didn't expect that my contents, my videos would go viral. Okay, saya guna dengan student saya dulu. Video saya tu memang kita seronok, could have fun without limits, right? But that's actually the fun thing. It's authentic. Sebab dia memaparkan pelajar, keadaan mereka, apa yang mereka suka kan. So in a way dia connect to people outside of my circle, outside of my students. Okay, dia reach out student lain. And apabila it's macam video kita tu memang bermanfaat, dia akan reach out kepada, dia akan connect kepada golongan lain pula, which is the teachers. Okay, dari situ teachers bila dia tengok konten kita ni menarik, dia boleh guna, dia start sharing. And when they start to share our videos in other platforms, and that is when it went viral. Okay, daripada situ, dia akan connect pula parents, dan parents akan ambil video kita dan akan share dekat anak-anak mereka, right? And after that, not just parents, the public. The public here including apa yang tak berkaitan dengan cikgu lah, yang adults, okay? And then syarikat-syarikat ataupun other big companies, okay? Even college, okay, universities. Okay, saya pun Arus pun pernah contact saya untuk ada collab video, untuk buat video. And after that, insyaAllah we
our video might be viral throughout the world. Saya sendiri pun I have my videos that went viral in the Philippines about the pronunciation of mosque. Okay. Okay, that is how the good thing about TikTok is that we are not just educating our students. Okay, bila kita buat video pasal pendidikan, okay, at the beginning memang mungkin students kita saja, but sebab benda tu is a knowledge, right? When we post a video about knowledge, okay, dia ada relevancy dia tu. Okay, it stays relevant to students. Sebab student akan every year ada students yang akan belajar subjek kita. So in a way, it akan evolve into connect to other people as well. Okay, so how to connect to others? Our videos. First, apa yang dari saya lah kan. Okay, be alert with problems that related to your subject. Meaning that kita kena peka. Okay, kita kena peka dengan subjek kita, apa yang masalah yang dihadapi oleh pelajar. Okay, saya usually bincang dengan student saya. And then kita ada conversation. And that's when I realized that some of the words that they mispronounce, like Wednesday, right? Okay, correct. Okay, so that's how bila kita tengok these are the problems, okay, kita pun take note and then make it as a content untuk ajar mereka melalui TikTok, melalui platform yang mereka selalu guna. Okay. And then one thing is that we use our own experience. Cikgu ada banyak pengalaman macam mana kita handle subjek kita. Okay, kita ada formula. Okay, kita ada cara, kita ada kadang-kadang kita ada cerita, lawak yang kita selalu share di dalam kelas. So why not kita guna tu as a content? Okay. Okay, one thing is that, okay, in order to connect to people, you have to make it fun. Sebab TikTok is a platform for students to have fun, nak lepas stress semua. Even my students cakap, dia tak suka nak masuk TikTok ni, ada yang nak membebel lah apalah. Dia nak seronok. Okay, so kita create that kind of video that makes students dia tengok, gelak, suka. But in a way, mereka belajar something. Okay, bring the classroom fun to TikTok. Tu yang ada sembuh-sembuh semua tu daripada video saya kan. And then cara saya pakai semua. Okay, ada baju, ada semut. Right, bling-bling tie, but that's actually myself. So like Cikgu Helmi dan Cikgu Ida cakap tadi, be yourself. So that is much more authentic. Okay, you don't need to pretend, nak try hard, nak berlakon over kan. Just be yourself, because at the end of the day, kita start dengan student kita akan tahu that is my teacher. Alright, and one thing saya suka, okay, is that bila kita berada dalam social media, kita mempamerkan diri kita di hadapan student kita akan respect kita, akan tengok kita as sort of like a celebrity di mata mereka. So daripada situ, diorang akan, wah, aku ada cikgu dalam TikTok. Right, so dia akan lebih tertarik dengan kita punya content, kita punya cara penyampaian, right? So lepas ni kita tak perlulah nak pilih-pilih artis untuk mengajar, right? Kan selalu ada kita nak siapa Zul Arifin ajar PJ lah, kan? Nilofa ajar matematik lah, kan? Kita dah ada cikgu kita yang sendiri yang as a celebrity, right? That will encourage students. So thank you TikTok as a platform for us to be somebody, okay? Alright, and yang paling penting, okay, kita kena educate. Okay, do your part as an educator. Okay, kita buat kita punya content tu berdasarkan topik kita, subjek kita, okay, knowledge yang kita ada, apa yang kita belajar. Kita boleh ambil daripada textbook, pengalaman ataupun perbincangan daripada pelajar, okay. At the very beginning, kita fokus kepada students kita dulu. And as the time goes by, ia akan connect to other people. Cikgu? Alright. So, okay, bagi yang nak mula dengan TikTok ataupun masih lagi buntu tak tahu nak buat konten semua, saya syorkan, okay, browse, explore TikTok, be inspired sebab kita ada banyak sangat video-video, okay, yang pasal education, okay. Dan cikgu, kalau cikgu tak ada panduan, cikgu boleh search dalam hashtag TikTok Guru atau TikTok hashtag TikTok Guru, hashtag kelas tambahan dan language guru untuk bahasa. So daripada situ kita boleh get inspired. Kita tengok video macam mana orang buat. Okay, you can also watch my videos. Alright, be inspired. Oh, macam ni kita nak buat. Okay, okay. And then at the end of the day, kita cuba inspire people.
Alright, kadang-kadang kita pun tak sedar juga apa yang kita buat tu sometimes kita boleh inspire people. Saya sendiri pun, as I told you earlier, saya dengan student saya dulu, and then saya tak sedarlah yang it becomes something a phenomenon dan it's inspire a lot of people. So itu daripada saya. So don't stop, okay, keep on TikToking, okay, sebab one day, okay, one day it will reach out to people. Okay, alright, that's all. Thank you semua yang jemput saya, JPN Perlis, okay, Arus, and TikTok. Okay, that's all from me. Terima kasih Asai, memang perkongsian yang sangat-sangat baik. Memandangkan kami dah terlajak masa dah, so saya akan buat yang demikian. Saya akan tukar atur cara sedikit. Saya akan kongsikan link kehadiran dalam chat. Okay, lepas itu Puan Aina akan lead untuk ambil gambar bersama, and then baru kita kembali ke sedikit sharing lah, apa tu, bukan sharing lah, but more like campfire talk dengan kita punya celebrity cikgu. But one thing I want us to take back behind is that macam apa yang Asai, Cikgu Nolida dengan Cikgu Hilmi yang cakap, yang saya rasa memang sangat-sangat penting adalah bila kita nak ajar dekat TikTok, dia bukan sekadar 3 poin actually. Poin pertama, bila kita ajar dekat TikTok, dia bukan sekadar hantar buat video, that's it. You have to do follow up. Okay, because without follow up, it's just another TikTok video. Yang kedua, there's a reason why we don't do, okay, cara cikgu nak buat video bentuk macam ini. We don't do that because everyone should have their own style. Everyone should be original. Kalau lah Cikgu Ida ajar style dia, you buat style macam Cikgu Ida, that is not you, that is Cikgu Ida. If you buat style, you ikut cara Cikgu Asai, Asai buat, that is not you, that is Asai style. So you have to find out your way, your specific, your appeal, your charisma. And that is something that we should all learn from each other. So saya memang cadangkan cikgu join group Telegram TikTok yang dibuat oleh Cikgu Hilmi, which is the last part, always so inspirational. Whenever, even masa I start teaching, I dah kenal dah Cikgu Hilmi. Always very inspirational to hear his story. I think it's also a very good way for us to see, you know, it's one thing that's very, very important. The third point is that sebagai cikgu, we need to go where the students are. If the students are on YouTube, we go YouTube. If the students are on TikTok, we go TikTok. If the students are wherever, new social media platform, that's where we're going to be. Okay? And we need to be there to teach them because we shouldn't be far away from them. We should be among them. We should be with them, not away from them. So saya akan sendkan link kehadiran dalam chat. Cikgu boleh tandakan kehadiran dan saya akan serah kepada Cikgu Aina untuk ambil gambar. Lepas akan serahkan kepada saya untuk sedikit chatting lah. Dia chatting santai-santai macam chatting ke campfire. Okay, Puan Aina, jom ambil gambar. Okay, mari kita buka kita punya kamera semua untuk kita bersedia untuk kita ambil gambar. Okay, Cikgu Awani akan bantu kita untuk susun kita dengan gambar. Okay, kita dah nampak tu. Ya. Okay, ada lagi? Okay, Wani. Semua get ready senyum saya akan terus tangkap saja. Okay, 1, 2, 3. Okay, Wani. Saya pun kata snap gambar. Okay. 2, 3. Okay, kejap. Kita ubah lagi 1. Okay. 1, 2, 3. Okay. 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 Teruskan, Cikgu David. Okay, terima kasih Cikgu Aina untuk lead fotografi. Untuk Asai, Cikgu Ida dengan Cikgu Hilmi, boleh kita stay lebih kurang 10 minit dalam chat ini just for sembang-sembang santai and all that. Bagi yang dekat YouTube, saya rasa untuk pengetahuan kita punya host juga, host producer, saya rasa kita boleh tamatkan streaming dekat YouTube. Yang berminat untuk join sertai sesi sembang santai, boleh klik link untuk masuk ke Teams yang dekat YouTube. Okay, yang dekat Teams, if you want to stay for the sembang-sembang, just stay here. If not, thank you so much for coming. Terima kasih semua kerana menghadiri Penggunaan sharing hari ini.
And of course, saya tengok ada banyak question dia kata kenapa tak aja guna TikTok and all that. We'll be doing more hands-on thing. For today, we'll be doing something that a lot of education conference do. Dia buat lightning talk untuk bagi inspirasi. You have to be inspired first before you do something. And we have our biggest inspiration here, Sir Asai, Cikgu Ida dan juga Cikgu Hilmi. Okay, sebagai inspirasi lah untuk perkongsian sedikit. So we'll give 1 minute. Yang nak stay dekat sini untuk sembang santai, please stay. Yang di YouTube, please join the teams for the sembang. If you are not joining for sembang, thank you so much for coming. We hope to see you again. Darren, are you staying also for the Q&A so they can ask you question about TikTok also? Boleh. Okay. So tinggal lagi 30 saat. Saya pun ada beberapa soalan actually. I also learned, even though I speak English, I think I speak English quite